Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid berada dalam keadaan sihat dan kekal bersemangat. Nama cikgu Nurliza binti Abu Osman. Pada episod kali ini, cikgu akan membincangkan tentang tajuk penyelidikan dan kajian produk. Baiklah. Murid-murid dah bersedia? Mari kita mulakan. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran seperti berikut. Pertama, murid-murid seharusnya dapat mengenal pasti bahan rujukan atau produk sedia ada sebagai bahan kajian produk dengan menggunakan kaedah kajian yang sesuai. Kedua, menganalisis kekuatan dan kelemahan fungsi serta rupa bentuk atau kaedah atau prinsip atau teori untuk setiap bahan rujukan atau produk sedia ada yang terpilih. Dan objektif yang terakhir, murid dapat mempersembahkan hasil analisis dalam bentuk jadual. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, mari kita sama-sama saksikan video yang telah cikgu sediakan. Jom! Okey, setelah menonton klip video tadi, apakah kelemahan yang dapat murid-murid kenal pasti pada produk yang digunakan untuk memotong mangga itu tadi? Cikgu percaya murid-murid pastinya dapat menyatakan kelemahan produk yang ditunjukkan sebentar tadi, kan? Jadi, murid telah berjaya membuat satu kajian produk dengan ringkas. Tahniah, murid-murid. Murid-murid, sebelum menghasilkan sesuatu reka ciptaan, seseorang pereka cipta perlu melakukan kajian dan penyelidikan terlebih dahulu. Apakah sesuatu produk pernah dihasilkan bagi masalah yang dikaji atau tidak? Baiklah, sekarang cikgu akan terangkan dengan terperinci apakah perkara yang perlu murid-murid tahu untuk membuat penyelidikan dan kajian produk dengan baik. Dalam rajah, murid-murid dapat melihat terdapat empat perkara yang perlu murid-murid ketahui, iaitu 1. Asas kajian dalam reka cipta produk. 2. Langkah-langkah kerja kajian produk. 3. Mengenal pasti bahan rujukan atau produk sedia ada. 4. Analisis bahan rujukan atau produk sedia ada. Asas kajian dalam reka cipta produk merupakan perkara paling utama yang perlu diketahui oleh seseorang pereka cipta.
Sebelum menghasilkan reka ciptaan baru, kajian perlu dibuat atas produk sedia ada di pasaran. Kajian dibuat untuk mengenal pasti kelebihan dan kelemahan produk, fungsi operasinya, reka bentuk dan lain-lain. Hasil kajian boleh diaplikasikan kepada reka ciptaan yang baru. Seterusnya, mari kita lihat langkah-langkah untuk melakukan kajian produk. Ia terdiri daripada 3 langkah utama. Langkah pertama, iaitu mengenal pasti bahan rujukan atau produk sedia ada sebagai bahan kajian produk dengan menggunakan kaedah kajian yang sesuai. Langkah kedua ialah menganalisis. Kaedah ini memerlukan murid-murid menganalisis kekuatan dan kelemahan fungsi dan rupa bentuk, prinsip, kaedah, teori untuk setiap bahan rujukan atau produk sedia ada yang terpilih. Dan langkah yang terakhir ialah langkah ketiga, iaitu mempersembahkan. Murid-murid hendaklah mempersembahkan hasil analisis dalam bentuk jadual. Bagaimana bentuk persembahan analisis tersebut? Murid-murid, ada buku teks reka cipta tingkatan 4? Sila rujuk helaian muka surat 94 sekarang. Inilah contoh bentuk persembahan analisis yang perlu dibuat. Cikgu harap murid-murid sudah dapat gambaran awal melalui contoh yang telah cikgu tunjukkan itu tadi. Tahukah murid-murid, anda mempunyai 2 pilihan semasa melakukan proses penyelidikan dan kajian produk, iaitu sama ada 1. Melihat kepada produk sedia ada atau menjadikan alam semula jadi ataupun alam benda sebagai bahan rujukan. Sekarang, mari kita teliti apakah itu kajian produk sedia ada. Produk sedia ada di pasaran yang mempunyai fungsi yang sama dan digunakan untuk kegunaan pengeluaran barangan dan perkhidmatan lain. Murid-murid, berikut merupakan perkara yang perlu ada semasa proses pengumpulan maklumat kajian produk sedia ada yang anda kaji. Gambar dan nama produk, kekuatan dan kelemahan rupa bentuk produk, sumber maklumat tersebut diperolehi dan akhir sekali, fungsi operasinya. Mari kita lihat dengan lebih terperinci lagi 4 aspek yang telah cikgu sebutkan tadi. Yang pertama, produk kajian. Pertama, murid perlu nyatakan sumber produk diperolehi. Masukkan jenis-jenis sumber produk. Kedua, gambar dan nama produk disertakan. Ketiga, sekurang-kurangnya 2 produk sedia ada diberikan. Aspek yang kedua ialah menganalisis.
B, kekuatan dan kelemahan. Pelajar perlu mengenal pasti fungsi, rupa bentuk, kaedah, prinsip, teori yang terdapat pada produk yang dikaji itu. Bagaimana pula dengan fungsi operasi atau kaedah kepenggunaan produk yang dikaji? Aspek yang ketiga yang perlu dikaji pada produk tersebut adalah kaedah kepenggunaan. Menerangkan cara produk berfungsi berdasarkan tujuan asal ia direka cipta. Produk boleh menyelesaikan masalah yang dikenal pasti. Dan aspek kajian terakhir pada produk sedia ada itu ialah cadangan penambahbaikan. Penambahbaikan daripada pelbagai faktor mengikut kesesuaian seperti fungsi, bahan pembinaan, komponen, saiz, warna, aksesori dan reka bentuk. Jadi sekarang, dapatkah murid-murid menjalankan proses kajian produk sedia ada mengikut empat aspek yang telah cikgu terangkan? Bagus. Baiklah. Sekarang mari kita lihat contoh bagaimana cara kita mempersembahkan hasil kajian produk sedia ada yang telah dijalankan. Di sini, cikgu gunakan tema yang sama seperti yang telah dibincangkan dalam episod sebelum ini, iaitu tema keselamatan. Maka, kita hendaklah membuat penyelidikan dan penyiasatan berhubung dengan reka ciptaan sedia ada yang merupakan penyelesaian masalah yang telah dikenal pasti. Contoh kajian produk sedia ada yang kita akan kaji ialah produk pelindung muka petugas kesihatan. Seperti yang murid-murid lihat, dalam rajah ini, hasil maklumat dipersembahkan dalam bentuk jadual yang mengandungi gambar sekurang-kurangnya dua produk sedia ada yang dikaji. Nama produk tersebut, sumber maklumat dan gambar tersebut diperolehi. Baiklah, mari kita lihat sambungan jadual ini pada slide berikutnya. Selain itu, fungsi operasi, kekuatan dan kelemahan produk sedia ada yang dikaji juga disenaraikan dalam bentuk jadual seperti gambar yang ditunjukkan. Pada bahagian kekuatan dan kelemahan produk sedia ada, murid perlu menyatakan sekurang-kurangnya dua kekuatan dan dua kelemahan produk-produk seperti yang ditunjukkan dalam slide ini. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami konsep ini dengan jelas. Seterusnya, mari kita lihat pula apakah yang dikatakan kajian bahan rujukan. Bahan rujukan atau dikenali sebagai subject matter ialah bahan rujukan ialah apa yang anda lihat dalam sesuatu objek tersebut. Ia menjadi sumber idea dan boleh diperoleh dari alam sekeliling kita.
murid boleh menjana idea berdasarkan bahan yang ada di sekeliling kita. Secara spesifiknya, bahan rujukan ini A. merujuk kepada alam semula jadi, daun, pokok, haiwan dan lain-lain. Dan B. ia juga merujuk kepada produk sedia ada tetapi tidak mempunyai fungsi yang sama. Jadi, dapat kita rumuskan di sini, bahan rujukan ialah bentuk rujukan iaitu alam benda atau geometri. Dan bentuk organik pula merujuk kepada alam semula jadi. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat contoh menggunakan bahan rujukan berbentuk geometri. Tahukah murid-murid apakah lima bentuk asas geometri itu? Bentuk geometri terdiri daripada lima bentuk asas iaitu silinder, kon, sfera, piramid dan kotak. Okey, sekarang mari kita lihat beberapa contoh penjanaan idea yang boleh kita lakukan menggunakan lima bentuk asas ini. Di sini, cikgu beri empat contoh gabungan bentuk geometri yang boleh dihasilkan. Daripada empat gabungan idea ini, kita kemudiannya akan memilih satu gabungan yang paling sesuai. Okey, sekarang cikgu nak murid-murid perhatikan contoh bagaimana murid boleh kembangkan rupa bentuk daripada gabungan bentuk yang telah dipilih sehingga menjadi olahan akhir rupa bentuk. Murid-murid, pada lakaran akhir, murid-murid hendaklah menerangkan prinsip dan elemen reka bentuk di samping melabel bahagian penting dalam lakaran produk yang dihasilkan. Murid-murid diingatkan agar melabel sekurang-kurangnya pada dua bahagian lakaran anda. Baiklah, sekarang cikgu akan terangkan pula apakah yang dimaksudkan dengan bahan rujukan, kategori, bentuk organik dan alam benda. Murid-murid juga boleh mengambil idea dari subjek rujukan bentuk organik atau alam benda. Organik bermaksud benda hidup yang terdapat di sekeliling kita. Contohnya, flora dan fauna. Manakala, alam benda pula adalah objek bukan hidup yang diambil sebagai rujukan idea. Contohnya, rujukan bangunan, tudung saji dan sebagainya. Baiklah. Sekarang cikgu akan tunjukkan contoh bagaimana bahan rujukan organik ini digunakan dalam penjanaan sesuatu idea. Di sini cikgu gunakan gambar seekor kura-kura sebagai rujukan. Daripada gambar ini, kita hanya mengambil cengkerangnya sebagai bahan rujukan bagi menjana idea seterusnya. Seterusnya, berdasarkan rupa bentuk cengkerang kura-kura itu, ia kemudian diolah beberapa kali dan dilakarkan menjadi suatu reka bentuk produk yang bakal dihasilkan. Biasanya, proses penjanaan idea ini memerlukan penerangan dan melabel bahagian-bahagian
penting. Sekarang cikgu akan beri contoh yang kedua pula. Contoh idea dua ini diambil dari rujukan organik iaitu kulit buah durian. Di sini, kita akan mengambil rupa bentuk pangsa kulit buah tersebut. Seterusnya, murid-murid boleh perhatikan bagaimana bentuk pangsa kulit durian ini kemudian dikembangkan lagi bentuk seperti topeng muka. Nak tahu apa akan jadi pada langkah seterusnya? Saksikan pada siaran seterusnya. Cikgu akan menyambung penerangannya di episod yang akan datang. Baiklah murid-murid. Mari kita uji minda kita dengan beberapa soalan berkaitan tajuk hari ini. Mari kita lihat soalan pertama. Fungsi, rupa bentuk, kaedah, prinsip, teori di atas merupakan A. Produk kajian, B. Kekuatan dan kelemahan, C. Kaedah kepenggunaan, dan D. Cadangan penambahbaikan. Bagaimana murid-murid? Sudah dapat jawapannya? Betul. Jawapannya adalah seperti berikut. Kekuatan dan kelemahan. Sekarang kita lihat pula pada soalan yang kedua. Menerangkan cara produk berfungsi berdasarkan tujuan asal ia direka cipta. Produk boleh menyelesaikan masalah yang dikenal pasti. Di atas merupakan A. Produk kajian, B. Kekuatan dan kelemahan, C. Kaedah kepenggunaan, dan D. Cadangan penambahbaikan. Sudah dapat jawapannya? Jom kita semak. Jawapan bagi soalan tadi adalah kaedah kepenggunaan. Soalan terakhir kita. Berikut merupakan langkah-langkah kerja kajian produk. Bahan rujukan atau produk sedia ada sebagai bahan kajian produk dengan menggunakan kaedah kajian yang sesuai. Pilih jawapan yang sesuai. A. Menganalisis, B. Mengenal pasti, C. Mempersembahkan. Betul. Baiklah murid-murid, sekian saja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid dapat mencapai objektif pembelajaran pada hari ini, iaitu pertama, murid-murid seharusnya dapat mengenal pasti bahan rujukan atau produk sedia ada sebagai bahan kajian produk dengan menggunakan kaedah kajian yang sesuai. Kedua, menganalisis kekuatan dan kelemahan fungsi serta rupa bentuk atau kaedah atau prinsip atau teori untuk setiap bahan rujukan atau produk sedia ada yang terpilih. Dan objektif yang terakhir, murid dapat mempersembahkan
hasil analisis dalam bentuk jadual. Diharapkan perkongsian dari cikgu ini dapat membantu murid-murid agar dapat lebih memahami lagi tajuk ini. Rumusan daripada tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah seorang pereka cipta perlu menjalankan kajian produk terlebih dahulu bagi menghasilkan suatu reka ciptaan yang lebih baik dan sempurna. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!